bagi negeri Selangor khususnya di daerah Petaling Jaya, kita mengambil maklum arahan dan kita melaksanakan beberapa bentuk penugasan bagi mengurangkan pergerakan masyarakat khususnya di daerah Petaling Jaya supaya wabak COVID-19 yang sedang kembali menular di negara kita dapat dibendung. Dalam daerah pentadbiran Petaling Jaya, kawasan Kota Damansara telah mencatatkan kadar jangkitan COVID yang agak tinggi dibandingkan lain-lain kawasan. Sehingga semalam, lebih 30 kes telah dilaporkan berlaku di dalam kawasan Kota Damansara. Oleh itu, pendekatan IPD Petaling Jaya telah merancang dan melaksanakan penutupan beberapa jalan, iaitu di Persiaran Mahogani, Persiaran Jati dan juga Persiaran TSB ini, bertujuan untuk mengurangkan pergerakan keluar dan masuk ke kawasan Kota Damansara atas risiko yang agak tinggi di kawasan tersebut. Untuk itu, penutupan ketiga-tiga persiaran ini bermula jam 12 malam sehingga tamat tempoh perintah pergerakan bersyarat yang diumumkan nanti. Namun begitu, penduduk di sekitar sini atau yang ingin ke kawasan ini masih boleh menggunakan lain-lain laluan atau jalan alternatif melalui jalan lapangan terbang terus ke arah Damansara atau ke Persiaran Surian dan sebagainya. Untuk itu, saya berharap kerjasama daripada semua masyarakat yang berada khususnya di daerah Petaling Jaya dan juga daerah yang menetap di kawasan Kota Damansara ini agar mematuhi segala SOP-SOP yang ditetapkan dan mengurangkan pergerakan di kawasan-kawasan luar, lebih berada dan menjaga diri di rumah masing-masing.